Seramai 16 juta pencarum kumpulan wang simpanan pekerja mungkin boleh bergembira tahun ini. Sumber memberitahu FMT Business, bayaran dividen sehingga 5.6% dalam jangkauan, susulan sebahagian besar disumbang prestasi memperangsangkan dana pelaburan luar negara. KWSP dijangka membuat pengumuman sebelum hujung minggu ini dan sumber berkata pencarum diramal memperoleh dividen antara 5.4% hingga 5.6% bagi simpanan konvensional, meningkat berbanding 5.35% pada 2022. Bagi simpanan syariah, dividen dijangka pada kadar 4.9% hingga 5.1% berbanding 4.75% tempoh sama. Pendapatan pelaburan KWSP direkod RM47.86 bilion pada 9 bulan pertama 2023, pertambahan 33% dalam tempoh sama tahun sebelumnya. Pada 2022, KWSP membayar dividen keseluruhan RM51.14 bilion iaitu RM45.44 bilion bagi simpanan konvensional dan RM5.7 bilion bagi simpanan syariah.